menyerang kuda skuad kebangsaan, Luqman Hakim mula menjalani sesi latihan bersama rakan sepasukan baharu beliau di kelab Liga Iceland, iaitu Enjavik FC. Pihak kelab memuat naik video di laman media sosial rasmi pasukan yang menunjukkan Luqman menjalani latihan dan video tersebut nyata mendapat sambutan hangat dari peminat bola sepak tanah air. Seperti yang anda boleh lihat dalam video di atas, cuaca di Iceland menjadi salah satu halangan terbesar di mana angin yang kuat ditambah dengan salji yang turun ketika sesi latihan tersebut. Luqman Hakim dilihat tidak berdepan masalah ketika menjalani latihan ekoran sudah biasa dengan cuaca sejuk dan juga angin kuat ketika beliau beraksi bersama kelab Belgium, TV Cottage. Perpindahan pemain berusia 20 tahun ini ke Liga Iceland disambut baik oleh ramai pihak di mana ini merupakan peluang keemasan untuk pemain itu mendapat minit permainan yang mencukupi di mana beliau akan beraksi dalam saingan Division 2. Bekas pemain skuad kebangsaan dan jurulatih berpengalaman, Datuk Zainal Abidin Hassan memberikan nasihat kepada bekas graduan Akademi Mukhtar Dahari, AMD itu, di mana beliau menggesa agar Luqman terus kekal beraksi di Eropah. Tahniah kepada Luqman Hakim. Selagi dia berada dalam dunia Eropah, ia tetap pentas terbaik. Saya ucapkan selamat maju jaya dan jangan putus asa. Kita tahu betapa tingginya mutu bola sepak di sana. Untuk pasukan Malaysia pergi lebih jauh, kita perlukan lebih ramai pemain berhijrah khususnya di Eropah untuk menimba pengalaman dan kukuhkan pasukan kebangsaan, katanya. Pengarah bukan eksekutif KV Cottage, Amin Fuad berkongsi maklumat, di mana Luqman sedang dalam proses untuk menyesuaikan diri dengan rakan sepasukan dan juga persekitaran di sana dan beliau turut menegaskan pemain itu bersemangat tinggi untuk memastikan beliau mendapat tempat di Enjavik. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.